This is Radio Thailand World Service broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa. Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. In radio Talen, siren bahasa Malaysia. Dipanjarkan dari Bangkok dan dirilikan melalui transmitter di Bandung, Odontani, Thani, Timur Laut, Thailand. Siaran ini ditujukan kepada pendengar-pendengar di Asia dan Pasifik, Timur Tengah dan Afrika, Eropah dan Amerika dan di mana saja yang dapat diterima. Seterusnya, ikutilah siaran berita. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar Kerajaan Talan baru tumpu untuk menggalakkan penggunaan penyelidikan dan inovasi oleh institusi pengajian tinggi dan institusi penyelidikan untuk meningkatkan daya saing negara, membantu petani dan masyarakat atau untuk menambah nilai ekonomi dan masyarakat. Baru-baru ini telah diterbitkan di laman web Warta Diraja, peraturan pejabat Perdana Menteri mengenai undang-undang perkongsian awam swasta dalam projek yang menggunakan hasil penyelidikan dan inovasi telah berkuat kuasa. Peraturan tersebut akan membantu penyelidikan untuk mengambil kesempatan yang besar akan meningkatkan pendapatan dan peluang daripada menggunakan hasil penyelidikan sebagai asas untuk pengeluaran dan perkhidmatan. Menambah bilangan syarikat teknologi dan inovasi Thai, kumpulan start-up SME memacu negara ke ekonomi inovasi, boleh memacu penciptaan asas inovasi atau IDE. Bermaksud usahawan yang fokus dalam membawa inovasi untuk mencipta perniagaan yang boleh berkembang dan berjaya pada skala dunia dan memacu untuk pelaburan dalam penyelidikan dan pembangunan untuk memenuhi sasaran 2% daripada GDP bagi peraturan untuk menggalakkan pelaburan perkongsian kerajaan swasta tujuan penyelidikan dan penggunaan inovasi untuk menentukan objektif untuk membawa penyelidikan dan inovasi memberi manfaat seperti pertama untuk kegunaan komersial masyarakat atau awam. Kedua, untuk mewujudkan perkongsian antara sektor awam dan swasta. Yang ketiga, untuk mencipta perniagaan berasaskan teknologi dan inovasi baru berbentuk projek usaha sama meliputi projek yang membawa hasil penyelidikan dan inovasi sedia untuk digunakan. atau projek sedia ada dan membawa untuk kajian lanjut atau untuk memanjangkan hasil untuk penggunaan yang lebih luas bagi bentuk usaha bersama menyatakan bahawa pemilik projek usaha sama mampu melabur secara bersama dengan sektor swasta pertama menubuhkan syarikat usaha sama iaitu syarikat berhak atau syarikat awam Kedua, menubuhkan badan perundangan untuk melabor dalam syarikat atau ketiga, menubuhkan badan perundangan untuk melabor dalam perusahaan permulaan yang bertujuan untuk membawa penyelidikan dan inovasi untuk digunakan dengan baik. Jabatan pelabuhan oleh Biro Piawaian Kapal mempunyai kewajipan untuk menjalankan pemeriksaan kapal, jentera, peralatan dan Para alatan kapal untuk mengeluarkan sijil mengikut konvensyen antara bangsa, kelulusan rancangan kapal untuk mematuhi undang-undang atau konvensyen antara bangsa, serta membuat susulan ke atas semakan konvensyen antara bangsa yang berkaitan, pemeriksaan kapal untuk kapal asing yang memasuki perairan talan secara sah atau konvensyen atau perjanjian antarabangsa serta menetapkan piawaian kapal peralatan kapal untuk memenuhi piawaian antarabangsa menentukan kriteria dan menyelia organisasi untuk memenuhi piawaian yang sama dan bekerja bersama-sama atau menyokong kerja jabatan lain yang berkaitan atau ditugaskan Walau bagaimanapun Biro Piawaian Kapal telah menaik taraf struktur dan misi unit dalaman agar jelas dalam operasi seperti pertama Jabatan Pentadbiran Awam yang bertanggungjawab ke atas peraturan latihan peraturan untuk pakar mengikut kerja dan kelayakan kakitangan mereka kedua bahagian pemeriksaan kapal termasuk mesin peralatan dan peralatan kapal untuk mengeluarkan sijil Pemeriksaan kapal mengikut peraturan dan sijil mengikut konvensyen antarabangsa selaras dengan kewajipan yang perlu diambil mengikut keperluan konvensyen antara bangsa dan mengikut keperluan perjanjian antara bangsa, memudahkan pelayaran komersial antara bangsa kapal Thailand yang ketiga pemeriksaan jenis kapal, menyemak dan meluluskan rancangan kapal, baik kejuruteraan awam, kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan elektrik dan bidang kejuruteraan lain. Hendaklah mematuhi undang-undang peraturan dan keperluan komisen antara bangsa yang berkaitan. Keempat kawalan kapal di bandar pelabuhan periksa kapal asing yang memasuki perairan Thailand mengikut peraturan atau perjanjian antara bangsa bahawa Thailand adalah ahli di bawah kewajipan untuk melaksanakan mengikut perjanjian antara bangsa serta membuat cadangan untuk menambah baik meminda peraturan untuk memeriksa dan mengawal kapal di bandar pelabuhan dan yang kelima peralatan standar kapal menetapkan piawaian untuk peralatan kapal dan keselamatan di atas kapal. Pihak Lembaga Pelancongan Thailand Pejabat Bukit bergandeng bahu dengan Yayasan Pembangunan Pelancongan Lestari dan organisasi swasta di Phuket serta bersama untuk mendorong Phuket ke arah pusat mampan melalui tiga projek utama. Projek pertama sisa makanan, kempen usahawan untuk menggunakan sistem pengurusan sisa makanan. Projek kedua, individual carbon offset for travel menjemput pengembara untuk mengimbangi pelepasan karbon dioksida secara individu. Projek ketiga takdir karbon rendah cipta destinasi di kawasan rendah karbon baru-baru ini telah dilancarkan projek sisa makanan Bukit telah dilancarkan dengan membawa usahawan hotel, pelancongan dan restoran menyertai yayasan itu dan institusi pendidikan beralih kepada tumpuan kepada sisa makanan atau sisa makanan dengan cara mewujudkan sistem pengurusan membawa makanan daripada bufet sarapan pagi di pelbagai hotel di Bandar Pelancongan Bukit di bawah kawalan kumpulan Chef Care dengan menugaskan pelajar untuk menjual kepada pengguna untuk mengurangkan pengeluaran dan membuang sisa-sisa dan membuang sia-sia dan bawa uang untuk beredar pada mulanya merancang untuk merintis tiga pusat tiga daerah. Bekerja sama dengan semua sektor untuk mendorong proyek menjadi kenyataan. Kajian mendapati bahwa sisa makanan pemancar karbon dioksida kedua selepas pengangkutan, oleh itu perlu ada kampanye memberi perhatian kepada sisa organik yang dijana daripada sektor pelancongan. Tukarkan sisa makanan kepada nilai dan bukannya sisa terbuang. Projek ini akan mencapai tujuh SDG selaras dengan dasar pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang terdiri daripada Zero Hunger, Reduce Inequalities, Sustainable Cities and Communities, Responsible Consumption, Climate Action, Life Below Water, Life on Land pada masa yang sama boleh menjadikan Phuket sebagai destinasi pelancongan lestari dalam masa terdekat. Pihak yayasan telah memulakan aktiviti projek untuk merangsang industri pelancongan, ditarik menjadi sebahagian untuk menjadikan dunia yang lebih baik pada tahun 2026, bersiap sedia untuk menjadi tuan rumah Majlis Pelancongan Lestari Dunia atau GSTC 2026, untuk mengangkat Phuket sebagai destinasi hijau dengan bekerjasama dengan organisasi kerajaan tempatan. Pada masa yang sama, tahun 2023 akan berganding bahu dengan Yayasan Meva Luang untuk mendorongkan Phuket kepada 1% daripada pelepasan karbon negara untuk menjadikan Phuket sebuah bandar mampan yang kukuh di masa hadapan. Jabatan Membangun Masyarakat menggalakkan belia meluaskan Otop ke peringkat antarabangsa melalui projek membangunkan dan meluaskan produk Otop remaja ke peringkat antarabangsa. Projek ini penting menggalakkan remaja menjadi sebahagian daripada pemeliharaan dan penerusan kearifan tempatan untuk meneruskan otak remaja mengembangkan potensi menjadi otak generasi baru dengan kebolehan mencipta nilai dan nilai tambah dengan menarik daya tarikan cerita produk dicipta untuk menjadi unik kontemporari memenuhi keperluan pelanggan dan berdaya saing baik dalam saluran pemasaran luar talian dan dalam talian yang akan menjadikan Otop remaja mempunyai kerjaya pendapatan dan kualiti hidup yang lebih baik menghasilkan asas ekonomi dan komuniti yang stabil serta meletakkan asas untuk generasi muda yang baru membesar untuk bertahan dan bukannya generasi yang lebih tua Pemeliharaan kebijaksanaan tradisi dan pembangunan selanjutnya dari generasi ke generasi dan di bahagian kumpulan yang telah dibangunkan oleh Jabatan Kemajuan Masyarakat, ia masih perlu dibangunkan secara berterusan untuk menjadi kumpulan pengeluar dan pengendali otak yang akan lebih kukuh pada masa hadapan di setiap tahun, termasuk mampu bersaing di pasaran antarabangsa. Jabatan Pembangunan Masyarakat telah menganjurkan aktiviti latihan untuk membangunkan dan memperluaskan kebijaksanaan produk otak remaja ke peringkat antarabangsa, menekankan kepada mempromosi dan membangunkan belia untuk memelihara dan meneruskan kearifan tempatan. Penekanan kepada peranan belia dan mengambil bahagian dalam menyampaikan kearifan tempatan dan mengambil bahagian dalam penyampaian kearifan tempatan dengan menambah kemahiran belajar dan pengalaman belia melalui tiga aktiviti yaitu aktiviti pertama menganjurkan bengkel pembangunan dan meluaskan kebijaksanaan produk otop muda ke peringkat antarabangsa oleh pakar dan aktiviti dua pembangunan kebijaksanaan otop yang muda ke peringkat antarabangsa dengan merangka contoh produk mengikut keperluan usahawan muda OTAP yang menyertai projek tersebut dan menghasilkan contoh produk dengan pembukusan jumlah tidak kurang daripada seorang satu karya. Aktiviti ketiga mengadakan aktiviti ujian pasaran publicity pameran dan menjual produk melalui sistem dalam talian atau kaedah yang sesuai dan pertandingan produk yang dibangunkan mengikut projek akan menerima anak benih Narirat hadiah yang dikurniakan oleh Putri Sri Wanwari Narirat. Projek ini mempunyai kumpulan sasaran yang mengambil bahagian dalam projek melalui pemilihan sebagai otop rumaja dalam kategori fabrik dan kostum dan jenis barangan hiasan cendera hati. Beliau dari beberapa wilayah memainkan peranan penting dalam membantu memelihara mewarisi kearifan tempatan dengan baik. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Redo Talan, siaran ini akan diudarakan lagi di gelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.